Kemalangan di Sungai Ara, Bayan Lepas Pulau Pinang tahun lepas telah mengubah kehidupan Chow Chin Chun, 46 tahun. Kemalangan berkenaan telah mengakibatkan tukang emas itu mengalami keretakan tulang belakang yang serius dan terlantar selama setahun. Bagaimanapun, keprihatinan Perkeso Pulau Pinang membantu rawatannya ke Pusat Rehabilitasi Melaka telah membolehkan beliau bergerak sendiri menggunakan kerusi roda. Tak kena macam lah. Belak pun tak boleh. Kalau telah soksu hantar wapi itu dihek lah. Itu melangkapnya. Wah sampai sekarang lah. Mun tak boleh duduk wheelchair tu. Pengalamannya dikongsi dalam majlis penyampaian faedah Sokso sempena Tahun Baru Cina di Georgetown, Pulau Pinang. Sementara itu, seorang lagi penerima hilang upaya kekal, Siti Rohayu, menghargai bantuan yang diterima selepas kehilangan sebelah kaki juga akibat kemalangan. Saya pergi return to work, saya terapi dekat Melaka. So di sanalah saya tak rasa kekurangan apa-apa sebab di situ kan kita semua senasib kan. Majlis turut dihadiri Timbalan Pengarah Perkeso Pulau Pinang, Rafida Abdul Rahim dan Pengurus Perkeso Pulau Pinang, Syahrudin Walid.